Okay, ready? Scott, stand! Attention! Stand! Guys, apa lagi nomor channel yang baru vlog lagi suwagam. Yang nomor sama malu vlogger Harshen. Guys, apa nomor ini video yang baru ini? Semua orang kembali ubah pada video ini. Alah, nama kita fisiknya nama kita fitness memang agak kenal kerja. Nama kita ini banyak pala kerja yang cerita orang. Nama kita gymi power orang. Pena pala exercise. Angan pala anda body anda health sendiri. Angan pala sahaja pun power orang. So, pena itu matra lah. Pena nama kita army recommend. Pena police anda recommend. Angan kita orang kerja yang nama kita anda ubah pada isam orang. Nama kita pala anda coach sendiri. Angan pala itu power orang. Apo Awak kau ni matra lah. Perhatikan, kami youth girl kelam, walaupun ubah perubahan video ini. Apo, saya ni pun lihat kena tuota pula. Apo, ini kau lelal. Kita sondam, kita ablas daran. Apo, ini video ini adalah, alangkah ini adalah karya yang lelal. Kita ini sahur pernah ni. Hi friends, saya ablas Fit for Life. Ini one program mana Fit for Life yang baru ini. Ini Fit for Life yang baru ini program. Actually water sports center, adanya boleh fitness training program. Pine pre-training recruitment ni mana orang kute orang tayar akan orang program. Hendon dah nu cale. Inna tu sahaja jere dili. Kudel le payah sahur dite. Ellar tu be practicean ellar kute orang kumpat dila. Angan orang sahaja jere dili low rate dili. Ibrade kute orang physical training. Adve boleh dana education classum kudu kono dada mula. Pine nama maina orang concept ni orang niale. Nalla health orang kute orang nama kwar terukan orang nama naatili. Health inna etong kudel problem orang de healthy nana. Nampaknya lelal orang orang dalam orang dalam, nampaknya health tinggal beri karya orang orang kecil lah. Aduh, untuk health terdevelopi yang lori program orang fit for life. Saya sports le rowing lah, rowing water sports. Adil le national medalist ana. Ini enda nanti le ingin lori program gunto orang dalamnya. Beli rajin le poy kanan bom. Abad tu kute le daily practice ye, awal health tin media le karya le cewen cewen. Uru mani koro. Nampaknya nanti le kute le ini kena tu boleh. Orang 9 mani ambra kian, 8 mani 9 mani ambra. Adil ni lori macam macam nala health tin media lori program gunto orang, saya ni tu pernah gunto orang. Maina itu, nama kita ni le sports je yang tali perih undur. Anallah ariu gula kuti guna. Orang rumah le sambutiya sidi guna. Alangkah orang rumah le abastu guna. Orang ke sports je yang batera tidak. Anggun gula kuti gula. Nama le kandu berici. Edinggil orang vekti. Nama le ende friends circle gula. Edinggil orang vekti gula. Orang sponsor iya. Orang urus sedek orang ke practice yang gula food. Adik gula dress. Kairing le lang gurut. Orang muno itu nala le sportsman agi guna. Orang batera nuri sahaja diri urikun. Orang ini fit for life. Guys, apa ini beraya? Natural atau latar type workout yang kalian lakukan? So, ini saya hendak workout. Ada ini beraya high jump, manggil rope, rope. Ada korai type workout yang kalian lakukan. So, kita hendak awal review sesuatu kan itu orang.
ഇതൊക്കെയാണ് ഇവിടുത്തെ ഫിറ്റ്നസ് പ്രോഗ്രാം. നിങ്ങളുടെ കുട്ടികളെ ഇവിടെ വിടാൻ താല്പര്യമുണ്ടെങ്കിൽ ഞങ്ങളുടെ അഡ്രസ്സ് കാര്യങ്ങളെല്ലാം എൻ്റെ ഇൻബോക്സിൽ കാണും. ഗൈസ് അപ്പോൾ കണ്ടില്ലേ, അപ്പോൾ ഇവിടുത്തെ ഫുൾ ഡീറ്റെയിൽസ് നമ്മുടെ വീഡിയോ ഇൻബോക്സിൽ കാണും. സോ എല്ലാവരും കയറി നോക്കുക. അപ്പം നമ്മുടെ ഈ വീഡിയോ ഇഷ്ടപ്പെട്ടെങ്കിൽ ലൈക്ക് ചെയ്യുക, കമൻറ്റ് ചെയ്യുക, ഷെയർ ചെയ്യുക, മാക്സിമം സപ്പോർട്ട് ചെയ്യുക. അപ്പോൾ നമ്മുടെ ചാനൽ സബ്സ്ക്രൈബ് മാർക്ക് ചെയ്ത് അപ്പോൾ പുതിയ ബ്ലോഗായിട്ട് വീഡിയോ കാണാം. അതുവരെ ബൈ ബൈ.